kita terfikir, apakah yang akan berlaku jika suatu hari nanti sekolah mempunyai bangunan yang indah, teknologi yang canggih dan murid yang bijak. Tetapi, kehilangan satu perkara yang paling penting. Hormat. Hari ini, semakin ramai yang berbicara tentang kecemerlangan akademik. Tetapi, semakin sedikit yang berbicara tentang adab. Saya Nur Kaida Afia dan hari ini, saya membawa anda menyingkap sebuah kisah yang bukan sekadar tentang salam, tetapi tentang sebuah nilai yang semakin hilang dalam jiwa manusia. Hormat. Inilah kisah Amir dan Cikgu Haizat. Seperti biasa, hari ini Amir dan rakannya datang lambat lagi. Sudahlah lambat, langsung tiada hormat semasa cikgu sedang mengajar. Amir, mana buku kamu? Dah beberapa hari awak tak bawa buku. Kami mana pernah bawa buku, cikgu? Kan? Hai, apa nak jadi dengan kamu ni, Amir? Kenapalah cikgu asyik tugas aku? Macamlah salah aku besar sangat. Assalamualaikum. Malaslah nak jawab salam cikgu. Hari itu berlaku satu peristiwa. Cikgu Haizat tersadung dan bukunya jatuh. Tapi Malaslah aku nak bantu. Nanti ada orang lain tolonglah tu. sehinggalah pada suatu hari, Kau ada buat botol air? Alamak, tertinggal dekat kelas lah. Cikgu belum balik lagi? Banyaknya buku. Semua buku ni cikgu semak seorang diri. Selama ni aku ingat cikgu cuma mengajar dalam kelas saja. Ya Allah, besar sungguh pengemaran cikgu selama ni. tanpa Amir sedari, setiap pagi Cikgu Haizat hadir lebih awal. Hujan jatuh atas jendela sunyi. Dalam dingin ada nama kau. Datang pelan tapi tak pernah jauh. Dalam setiap hujan Cikgu Haizat menyusun meja dan menyediakan persekitaran yang kondusif untuk Amir dan rakan-rakannya belajar. Walaupun tiada siapa yang melihat, semuanya dilakukan dengan penuh keikhlasan. Semoga suatu hari nanti Amir akan sedar akan semua jasa dan pengorbanan Cikgu Haizat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, cikgu. Dulu aku mendengar salam itu. Hari ini baru kau faham rasa salam yang tidak bersambut. Cikgu, boleh saya bantu buat buku? Waalaikumsalam. Boleh. Terima kasih. pelukmu tenang, buat dunia hilang. Saat kau bilang aku di sini pulang. Tetap di sini, jangan kemana. Biar ku jaga setiap air mata saat kau